Rontong sekalian, nama saya Bos A, founder of syarikat SE. Hari ini bawa korang, kita datang, kita punya syarikat tengok cara technician kita QC sebelum check out. Mari. Kita setiap kali cakap kita ada checking. Saya takkan cakap merata-rata. Contoh, sebab manusia mah mesti akan tuduh cakap, ini laptop kan saya buat. That's why setiap checking, okay, belakang ini kita ada satu QC report. QC report dekat belakang. Contoh, kita ada bawa manager. Okay, model apa spread, processor apa. Okay, ada check keyboard tak? Dah spread. Grade apa? A, B, C. Done by apa technician. So, dari sini, kita punya SOP akan jadikan setiap laptop. Bila ada rosak ke apa, kita akan cari itu technician balik. So, korang beli dengan kita satu perkataan. Lega hati dan puas hati. So, korang belum beli laptop ni kawan, sila cari kita. Paling mahal dan paling kualiti dekat e-commerce. Thank you.